Penyanyi kumpulan fotograf Muhammad Syamrin Abu Samad meninggal dunia dalam perjalanan ke hospital selepas rebah ketika bermain bola sepak di padang Kelab Sultan Sulaiman Kebunbaru pada jam 6.30 petang semalam. Syamrin yang popular menerusi lagu Di Alam Fana Cinta dan Ke Pintu Kasihmu dikatakan tidak langsung menunjukkan sebarang tanda atau sakit sebelum rebah. Secara tiba-tiba di tengah padang ketika perlawanan persahabatan berlangsung di antara teman-teman artis. Jenazah Allahyarham kemudiannya dibawa ke Hospital Kuala Lumpur untuk bedah siasat. Syamrin yang berasal dari Kajang, Selangor telah melibatkan diri dalam lapangan muzik secara serius bersama kumpulan fotograf yang menampilkan album pertama berjudul Iramanya bergetar pada tahun 1989. Setelah kejayaan album itu, mereka menghasilkan 5 buah album penuh. Fotograf pernah memenangi lagu pop terbaik pertandingan juara lagu 1992 untuk lagu Di Alam Fana Cintamu. Antara lagu yang mempopularkan mereka ialah Nafas Kekasih, Asmara Gerhana, Panah Tak Bermata, Aku Yang Kecewa, Salam Buat Juwita, Mengejar Bayangan dan Luka Seribu Rindu. Allahyarham meninggalkan seorang isteri, Zahriyatul Akmal Abdul Saman, bersama 3 orang anak iaitu Akmal Danish, Akmal Shahnim dan Siti Najwa, iaitu anak daripada perkahwinan terdahulu. Zahriyatul Akmal Abdul Saman sekarang ini syarat mengandung 9 bulan. Jenazah Allahyarham akan dikebumikan Tanah Perkuburan Islam SS22 USJ Subang selepas solat Jumaat. Al-Fatihah.